Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video daripada kami daripada MWC Barcelona, dibawakan khas untuk anda oleh Acer Malaysia. Bersama kami hari ini adalah platform Ubuntu Phone OS yang berjalan pada peranti Nexus. Seperti semua sedia maklum, platform Ubuntu Phone OS ni dikendalikan sepenuhnya menggunakan gesture, di mana pada halaman utama pengguna boleh melihat aplikasi-aplikasi yang sedang berjalan di latar, aplikasi yang sering digunakan, aplikasi yang terpasang pada peranti mereka. Di samping turut memaparkan aplikasi-aplikasi yang dicadangkan untuk mereka berdasarkan kepada penggunaan peranti mahupun oleh syarikat telekomunikasi dan sebagainya. Untuk mengakses aplikasi yang terpasang, pengguna juga boleh swipe daripada bahagian kiri dan melihat aplikasi-aplikasi yang terpasang. Dan untuk tujuan multitasking pula, pengguna boleh mengakses aplikasi yang telah dibuka dengan swipe daripada bahagian kanan ke peranti. Selain daripada itu, untuk memudahkan akses juga, pengguna boleh mengawal beberapa tetapan dengan swipe daripada bahagian atas dan melihat apakah yang ingin diakses. Menariknya, untuk sokongan permesejan, pengguna boleh melihatnya terus daripada bahagian atas ni, dan sekiranya ingin membalas, boleh membuat balasan terus daripada skrin ini tanpa perlu membuka aplikasi teks. Sekiranya untuk keluar daripada sesuatu aplikasi, pengguna hanya perlu swipe daripada bahagian kiri peranti ke bahagian tengah. Buat masa ini, aplikasi-aplikasi native untuk Ubuntu Phone OS masih terhad memandangkan ia masih belum dilancarkan kepada umum, dan sekiranya berada dalam aplikasi native, pengguna boleh mengakses pada menu daripada bahagian bawah dengan swipe daripada bahagian bawah, dan pengguna juga boleh melakukan beberapa pengeditan pada aplikasi. Sekiranya ingin membuka menu penuh untuk sesuatu aplikasi, pengguna hanya perlu swipe daripada bahagian bawah ke bahagian tengah dan melihat segala menu yang dipaparkan untuknya. Menariknya, sokongan kawalan suara juga disertakan. Jadi sekiranya sesuatu aplikasi mempunyai pilihan menu yang amat banyak, pengguna hanya boleh bercakap dan seterusnya ia akan buka apa yang perlu dilakukan. Menurut pembangunnya, pengguna juga kelak boleh membuat beberapa perkara seperti crop gambar dan sebagainya dengan hanya menggunakan kawalan suara. Sebanyak 5 home screen didatangkan bersama-sama dengan Ubuntu Phone OS, di mana pada bahagian kiri kita ada People, Music, dan pada bahagian kanan kita ada aplikasi dan juga video. Daripada apa yang diperlihatkan oleh Ubuntu, pada ketika pelancarannya kelak, pengguna boleh membeli beberapa kandungan terus daripada aplikasi ini. Seperti sebagai contoh, daripada apa yang diperlihatkan oleh mereka, pengguna boleh membeli daripada Amazon dan ataupun menyewa kepada Ubuntu Cloud. Ataupun sekiranya pengguna mempunyai video di dalam peranti ini, ia akan memaparkan beberapa info seperti sinopsis, diarahkan oleh siapa dan sebagainya, selain memainkan ia terus pada peranti ini. Buat masa ini, Canonical mengatakan peranti yang menggunakan Ubuntu Phone OS akan hadir seawal bulan Oktober ini. Namun kami masih tidak ketahui lagi siapakah yang akan mengeluarkan dan siapakah pengeluar yang akan hadir dengan peranti ini. Jadi itu adalah pandang pertama ringkas daripada kami untuk Ubuntu Phone OS. Jangan lupa langgani halaman YouTube kami.